Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Rosli bin Muhammad Noor dari SMK Putrajaya Presint 16. Hari ini cikgu akan menerangkan bab 8.0 iaitu radioaktif yang terdiri daripada subtopik 8.3 sinaran mengayon dan sinaran tidak mengayon dan 8.4 kegunaan sinaran radioaktif. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid sepatutnya dapat: yang pertama, memahami sinaran mengayon dan sinaran tidak mengayon. Yang kedua, menerangkan ciri-ciri tiga jenis sinaran radioaktif yang merupakan sinaran mengayon. Yang ketiga, mengenal pasti sumber sinaran mengayon dalam alam sekitar. Yang terakhir, menerangkan dengan contoh sinaran radioaktif dalam pelbagai bidang. Murid-murid sudah bersedia untuk pembelajaran hari ini? Pastikan murid-murid sudah bersedia dengan buku teks, buku nota dan alat tulis. Masih ingatkah murid-murid pada pasangan ibu dan anak perempuan penyelidik Mary dan Irene Curie yang merupakan penerima hadiah Nobel suatu masa dahulu? Tahukah murid-murid, tanpa menyedari risiko terdedah kepada sinaran mengayon, mereka telah mati kerana menghidap penyakit kanser yang disebabkan oleh pendedahan sinaran gamma yang berlebihan. Hal ini membuktikan betapa bahayanya sinaran mengayon kepada manusia dan kehidupan. Murid-murid, kita akan teruskan sesi pembelajaran dengan subtopik 8.3 iaitu sinaran mengayon dan sinaran tidak mengayon. Adakah murid-murid tahu maksud sinaran mengayon? Sinaran mengayon ialah sinaran radioaktif yang melintasi udara dan menghasilkan ion positif dan ion negatif. Apakah pula yang dimasukkan dengan sinaran tidak mengayon? Sinaran tidak mengayon ialah sinaran yang tidak menyebabkan berlakunya pengayunan atom-atom. Rekaan canggih seperti satelit, komputer dan telefon skrin sentuh serta kabel gentian optik membolehkan maklumat dapat dipindahkan ke serata dunia. Manakala radio, televisyen dan telekonferensi pula membolehkan kita dapat menerima maklumat melalui siaran langsung daripada kawasan yang beribu-ribu kilometer jauhnya. Tahukah murid-murid bahawa terdapat beberapa jenis gelombang dalam spektrum elektromagnet yang terlibat dalam penghantaran maklumat atau komunikasi? Apakah spektrum elektromagnet? Tahukah murid-murid dalam spektrum elektromagnet terdapat dua jenis sinaran iaitu sinaran mengayon dan sinaran tidak mengayon? Apakah jenis sinaran mengayon dalam spektrum elektromagnet? Jenis sinaran mengayon terbahagi kepada tiga iaitu ultra ungu, sinar X dan sinar gamma. Seterusnya, mari kita lihat apakah pula jenis sinaran tidak mengayon dalam spektrum elektromagnet. Jenis sinaran tidak mengayon terbahagi kepada empat. itu cahaya nampak, infrared, gelombang mikro dan gelombang radio. Dalam topik 8.1, murid telah didedahkan dengan maksud pereputan radioaktif. Cikgu, pasti murid-murid sudah tahu sedikit sebanyak tentang pereputan radioaktif. Pereputan radioaktif ialah proses sarawak dan spontan, iaitu nukleus tidak stabil memancarkan tiga jenis radioaktif sehingga nukleus menjadi lebih stabil. Dalam sinaran mengion, terdapat tiga jenis radioaktif yang dibebaskan semasa pereputan radioaktif. Apakah tiga jenis sinaran radioaktif itu? Sinaran pertama ialah sinar alfa. Kedua, sinar beta. Dan yang terakhir ialah sinar gamma. Murid-murid, sekarang kita akan membincangkan tiga jenis radioaktif yang merupakan sinaran mengion, iaitu sinar alfa, sinar beta dan sinar gamma berdasarkan ciri. Pertama, sifat semula jadi. Sinar alfa ialah nukleus helium. Sinar beta ialah elektron yang berhalaju tinggi. Sinar gamma ialah gelombang elektromagnet. Kedua, cas zarah. Sinar alfa bercas positif. Sinar beta bercas negatif. Sinar gamma bersifat neutral. Ketiga, kuasa pengayunan. Sinar alfa mempunyai kuasa pengayunan yang tinggi. Sinar beta mempunyai kuasa pengayunan yang sederhana. Sinar gamma mempunyai kuasa pengayunan yang rendah. Keempat, kuasa penembusan. Sinar alfa tidak boleh menembusi sehelai kertas. Sinar beta tidak boleh menembusi blok aluminium yang berukuran 3 mm. Sinar gamma tidak boleh menembusi blok lambem yang berukuran 10 cm. Kelima, pemesongan oleh medan elektrik. Sinar alfa bergerak ke plat negatif. Sinar beta bergerak ke plat positif. Sinar gamma bergerak lurus. Keenam, pemesongan oleh medan magnet. Sinar alfa bergerak ke atas. Sinar beta bergerak ke bawah. Dan sinar gamma bergerak lurus. Murid-murid, sekarang mari kita belajar tentang pengelasan sumber sinaran mengion dalam alam sekitar. Ianya terdiri daripada dua, iaitu sinar mengion semula jadi, sinar mengion buatan manusia. Apakah contoh sumber mengion semula jadi? Contoh sumber mengion semula jadi ialah sinaran kosmik. Adakah murid-murid tahu bahawa teleskop Cherenkov di Gunung Hopkins, Amerika Syarikat digunakan untuk mengesan sinaran kosmik? Sinaran kosmik ialah sinaran bertenaga tinggi yang dihasilkan di luar sistem suria atau dari galaksi yang lain. Oleh sebab itu, sinaran kosmik juga dikenali sebagai sinaran kosmik galaktik. Selain itu, terdapat juga sinaran latar belakang. Senarai latar belakang dihasilkan daripada pelbagai sumber, termasuklah semula jadi iaitu senarai kosmik, buatan manusia seperti ujian nuklear atau kemalangan nuklear. Seterusnya, murid-murid, jom kita lihat pengelasan kedua. Apakah contoh sinaran mengion buatan? Pertama ialah sisa radioaktif daripada kemalangan nuklear dan ujian nuklear. Kedua ialah penggunaan radioisotop untuk perubatan. Tahukah murid-murid, sinaran mengion juga berbahaya kepada manusia dan semua hidupan di bumi ini. Sinaran mengion boleh merosakkan sel badan apabila diserap ke dalam badan manusia. Oleh yang demikian, kesan biologi daripada sinaran mengion terhadap badan manusia dapat diukur dalam kuantiti yang dikenali sebagai dos. Dos 1 SV adalah bersamaan dengan 1 joule tenaga sinaran mengion yang diserap oleh 1 kilogram tisu hidup. Unit pengukuran dos untuk sinaran latar belakang yang lazim digunakan ialah diukur dalam unit microsievert per jam. Aras yang selamat atau normal ialah kurang daripada 0.2 microsievert per jam. Murid-murid, cikgu akan menunjukkan beberapa contoh anggaran dos sinaran mengion daripada pelbagai sumber yang digunakan dalam kehidupan seharian. Pertama, komputer atau televisyen. Sinaran mengionnya ialah 0.01 microsievert. Kedua, penerbangan. Sinaran kosmik ialah 0.003 microsievert per jam. Ketiga, merokok. Sinaran radioaktif ialah 55 microsievert per batang rokok. Dan terakhir, gambar foto sinar X. Sinaran mengion daripada ujian perubatan ialah 5.5 microsievert. Risiko kesihatan terhadap penyerapan sinaran mengion oleh badan manusia dipengaruhi oleh dos sinaran mengion yang diterima. Oleh itu, apakah tindakan yang dilakukan bagi mengelakkan risiko terdedah kepada sinaran mengion semula jadi? Terdapat beberapa contoh tindakan yang boleh dilakukan bagi mengelakkan risiko terdedah kepada sinaran mengion semula jadi. Pertama, waktu bekerja seorang juruterbang dihadkan untuk tempoh tertentu kerana juruterbang terdedah kepada sinaran kosmik. Kedua, gunakan alat pelindungan yang sesuai seperti kacamata yang dipasang dengan filem anti ultraungu untuk mengelakkan sinaran latar belakang. Ketiga, pengambilan gambar foto sinar X dibuat mengikut preskripsi doktor. Yang keempat, pastikan jarak pemisahan antara televisyen dengan penonton sekurang-kurangnya 2 meter. Dan yang terakhir sekali, elakkan makan makanan yang dihasilkan dari kawasan yang dicemari oleh bahan radioaktif. Sebagai aktiviti pengukuhan, murid bolehlah cuba menjawab soalan ini. Cikgu pasti murid-murid sudah bersedia. Soalan pertama, maklumat yang berikut menunjukkan ciri-ciri sejenis sinaran. Charge positif mempunyai kuasa penembusan yang rendah, sedikit terpesong dalam medan magnet. Jadi, apakah jenis sinaran itu? A. Sinar beta, B. Sinar X, dan C. Sinar gamma, D. Sinar alfa. Jawapan untuk soalan pertama ialah D. Sinar alfa. Soalan kedua, berikan dua contoh bagi setiap jenis sinaran berikut. A. Sinaran mengayon, B. Sinaran tidak mengayon. Jawapan untuk soalan kedua ialah A. Contoh sinaran mengayon ialah sinar gamma, sinar X dan ultraungu. Jawapan B. Contoh sinaran tidak mengayon ialah cahaya nampak, inframerah, gelombang mikro dan gelombang radio. Murid-murid sudah bersedia untuk menjawab soalan ketiga. Nombor 3, juruterbang dan kru pesawat diklasifikasikan sebagai pekerjaan yang menerima dos sinaran mengayon yang lebih tinggi daripada orang awam. A. Apakah punca menyebabkan mereka menerima dos yang lebih tinggi? B. Cadangkan kaedah yang harus diambil oleh syarikat penerbangan untuk memastikan pekerja tidak menerima sinaran mengayon melebihi tahap selamat yang dibenarkan. Jawapan 3A ialah sinaran kosmik, kerana juruterbang dan kru pesawat lazimnya menerima dos sinaran kosmik yang melebihi tahap selamat. Mereka terdedah kepada sinaran kosmik yang kuat di dalam kapal terbang pada altitud yang tinggi. Untuk jawapan B ialah waktu bekerja kru pesawat perlu dijadualkan dan dihadkan untuk tempoh tertentu. Ini kerana untuk memastikan keselamatan pekerjanya. Untuk soalan terakhir, nombor 4, antara yang berikut, manakah yang menunjukkan kuasa penembusan sinaran alfa, beta dan gamma mengikut tertib menaik? A. Sinaran gamma, sinaran alfa, sinaran beta. B. Sinaran gamma, sinaran beta, sinaran alfa. C. Sinaran alfa, sinaran beta dan sinaran gamma. Dan D. Sinaran alfa, sinaran gamma, sinaran beta. Jawapan untuk soalan terakhir ialah C. Sinaran alfa, sinaran beta dan sinaran gamma. Kerana sinaran alfa boleh dihalang oleh selai kertas, sinaran beta dapat dihalang oleh kepingan aluminium berukuran 3 mm, manakala sinaran beta dapat dihalang oleh konkrit plumbum berukuran 10 cm. Oleh itu, kuasa penembusan mengikut tertib menaik ialah bermula dengan sinaran alfa, sinaran beta dan sinaran gamma. Jom murid-murid, kita teruskan sesi pembelajaran kita dengan subtopik 8.4, iaitu kegunaan sinaran radioaktif. Tahukah murid-murid bahawa radioaktif merupakan suatu elemen yang penting dalam kehidupan kita? Radioaktif banyak digunakan di dalam bidang arkeologi, perindustrian, pertanian, pertahanan, pengawitan, makanan dan perubatan. Cikgu akan menerangkan tentang kegunaan radioaktif dalam bidang pertama iaitu arkeologi, karbon 14. Ahli arkeologi menentukan usia artefak menggunakan kaedah pentarihan karbon 14. Inilah cara yang digunakan oleh arkeologi untuk mengenal pasti usia sesuatu artefak, sebagai contoh fosil dinosaur. Menarikkan murid-murid? Kegunaan radioaktif yang kedua ialah dalam bidang perindustrian. Radioisotop yang digunakan dalam bidang perindustrian seperti sinar beta. Sinar beta dapat mengawal ketebalan kepingan logam dengan menggunakan alat pengesan sinar beta. Murid-murid, jika alat pengesan sinar beta mengesan terlalu banyak sinar beta, kepingan logam yang disemak adalah terlalu tipis. Dan juga kecacatan pada produk yang tidak dapat dikesan oleh mata kasar seperti bahagian dalaman konkrit, enjin, paip di bawah tanah dapat dikesan dengan teknik radiografi. Seterusnya, yang ketiga ialah penggunaan radioaktif dalam bidang pertanian. Radioisotop digunakan dalam bidang pertanian ialah fosforus 32. Tahukah murid-murid bahawa fosforus 32 digunakan di dalam bidang pertanian bagi menentukan kadar penyerapan baja fosfat dalam tumbuhan. Sinaran radioaktif juga digunakan untuk membunuh kumbang dengan mengawal populasi serangga perosak secara pemandulan. Dan juga, mutasi genetik yang dicetus oleh sinaran radioaktif dapat meningkatkan kuantiti dan kualiti hasil tanaman. Penggunaan radioaktif keempat ialah dalam bidang pertahanan. Bagasi penumpang diimbas menggunakan sinaran radioaktif untuk memastikan bahan larangan tidak dibawa naik ke dalam kapal terbang. Tahukah murid-murid bahawa sinaran radioaktif yang dibebaskan dalam letupan bom nuklear boleh memusnahkan hampir kesemua hidupan termasuk manusia dan kesannya masih wujud untuk beberapa generasi. Cikgu pasti murid-murid telah mengetahui tentang bencana yang berlaku di Chernobyl. Kejadian tersebut dianggap malapetaka nuklear terburuk dalam lipatan sejarah Ukraine dan seluruh dunia, yang mana angka kematiannya kekal misteri dan ia terus menjejaskan kesihatan penduduk tempatan. Pada jam 1:23 pagi 26 April 1986, reaktor nombor 4 loji jana kuasa nuklear Chernobyl terletak kira-kira 100 km di utara Kiev, Ukraine meletup ketika satu ujian keselamatan. Selama 10 hari berikutnya, bahan api nuklear masih terbakar, mengeluarkan kepulan awan radiasi beracun yang mencemarkan sehingga 3/4 negara di Eropah dengan Ukraine serta negara jirannya di Belarus dan Rusia paling terjejas teruk. Untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut, murid-murid boleh rujuk pautan ini. Murid-murid, walaupun bahan radioaktif boleh digunakan dalam bidang pertahanan, tapi kesannya amat dahsyat kalau berlaku malapetaka atau disalahguna oleh pihak-pihak tertentu. Kelima, selain itu, radioaktif sangat penting untuk proses pengawetan makanan. Ini adalah kerana sinaran gamma digunakan dalam proses pengawetan makanan bagi membunuh mikrob dalam makanan yang ditin atau dibotolkan supaya makanan tersebut lebih tahan lama. Dan juga buah-buahan, dan sayur-sayuran didedahkan dengan sinaran radioaktif untuk melambatkan percambahan dan pematangan. Terakhir, radioaktif sangat terkenal dalam bidang perubatan kerana banyak kaedah perubatan yang mendapat manfaat daripada sumber radioaktif. Cikgu akan menerangkan kepada murid-murid tentang kegunaan sinaran gamma. Radioaktif yang menggunakan sinaran gamma dalam bidang perubatan ialah Kobalt 60. Kobalt 60 berfungsi untuk membunuh sel-sel kanser tanpa melibatkan pembedahan. Murid-murid sungguh canggih kemajuan teknologi di abad ini, kan? Sekarang, cikgu akan menerangkan contoh-contoh lain sinaran radioaktif yang digunakan dalam bidang perubatan. Pertama ialah Natrium 24. Natrium 24 berfungsi untuk mengesan kedudukan darah beku. Kegunaan sinaran radioaktif yang kedua dalam bidang perubatan ialah dengan menggunakan Kobalt 60. Kobalt 60 daripada sinaran radioaktif berfungsi untuk membasmi kuman. Sinaran radioaktif terakhir yang digunakan dalam bidang perubatan ialah Iodin 131. Iodin 131 berfungsi untuk merawat penyakit tiroid. Baiklah murid-murid, seterusnya cikgu akan menerangkan pula tentang langkah keselamatan dalam pengendalian bahan dan sisa radioaktif. Langkah keselamatan yang pertama ialah bahan radioaktif hendaklah disimpan dalam pelambung yang tebal dan dikelilingi konkrit tebal. Kedua ialah memakai pakaian perlindungan khas yang sesuai semasa mengendalikan bahan radioaktif. Yang ketiga pula ialah dengan menggunakan tangan robot untuk mengendalikan bahan radioaktif dengan selamat. Sekarang, cikgu akan uji murid-murid tentang pembelajaran subtopik 84 pula. Adakah murid-murid sudah bersedia? Jom kita mulakan. Tahniah kerana dapat menjawab soalan yang cikgu berikan sebentar tadi. Baiklah murid-murid, cikgu harap murid-murid dapat memahami apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita bertemu lagi murid-murid. Bye-bye!